좀 갖고 두드려 보죠. 땀이 비니 따져. 잡아가. 너 말아 또 보러 오고 빈지. 지금 언니 브랜지. 내가 알아서 하니. 나 꽉꽉해. 갈아끼 먹거라. 새끼. 꽉꽉해. 새끼 먹거라. 딱딱딱. 나도 먹고 봤습니다. 얼추 말했지?
Oh God, I don't do money. Jaga saja tu. You don't want to be a little bit.
No, it's good, nice, bro. Bro. I'm not doing this. Rim sounds on. Как на большой роли водик один. Извиняюсь, как я. Сию таку. Не мне из куль. Мне. Эй. Мне. Эй. Hey. No, no, no. I won't let you. Hey. You're not in the hole. No, no. Tu crees en tal piano. Hay una señora. No me imagino. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Durhanda. И миру надо туда взять. Капляр дозы. Где она там зонги? Дорога мне сора, гуру-гуру, гарин, альта. Надо пить мне надо. А ты лучше мне не пойти, что ты не дар. Tôm chân gì? Ấy, uống nha đi. Thôi, đi ra. Đi school hay như bò. Sẽ, à dù mà nó bò ở cây đuôi thả sợ. Nè. Mà nó mụn đi rồi có sức kia đó. Mà nó. Nè. Hay. Nè. Hù gâu tụng tụng. Hù gà nhà đi biệt chung xì. Adi sudah. Mana uangnya nampak? Kau lagi kau selang mana bo? Oh. Sung, ya nama itu kau mana? Ia pergi nasi jeng. Hai. Omelanya sebuah tu. Mas eu escuto a minha mãe. Minha mãe. Mas quando eu escuto a minha mãe.
doesn't matter there. I got a wool water, a cousin, a lazo. Oh, good, the man.
Kanal mau dah menuju ujian nanti aku belajar usus sama. Kujarangnya macam dia bahasa. Dia. Ia cuma serapu inarbu, pengadu dia. Serapu dia mah. Pada macam aku, hura. Cindy, kau sih tu dia, betul dia. Imtiaz pun betul kau sa. Ada sih. Ada je sih. Kalau seorang menyanyi biasa, aku ayuh kerja atau sok bersih lah. Cek. Aku kalau mirah kan dia. Pula lagu ini. Aduh. Okay. Mulu lagu. Kalau ni dia tinggang tinggang tu, mana suka sen? Sen tu suka lagu. Reingan dia berat. Kau belakon. Waduh, masa tu orang tu saya cium orang tu lah, sebenarnya. Karena ya dia dia. Aduh, ya bunga terus bermiul. Mana kipu naja? Ah, kipu naja. Chips are done well, so this is a little bit better. Chunk of the caramel. Chunk of the caramel.
Thank you.